Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Kali ini saya nak tunjukkan macam mana kita nak tukarkan bateri untuk BRV Honda ya. Kalau kita berada bateri dah weak, so saya akan tunjukkan macam mana nak tukar bateri tersebut. Okey, pertama kali kita nampak sini kan, kita tekan sini tolak ke tepi. Dan kita keluarkan dia. Alright, sudah keluarkan. Ingat eh, sini tolak ke tepi. Okey. Sebelah situ kita kena kepakkan di bahagian sini eh. Kalau tuan-tuan nampak sini. So boleh gunakan ini juga. Just umpilkan. Once dapat opening tu. Atau boleh gunakan. Yes. Keluar. And then yeah. Itu dia. Battery. Battery cari jenis. CR2032. Okay, kita akan tukarkan. Lepas ke sini. Alright. And then tukarkan bateri yang baru. Okay. Masukkan ke dalam. Okay, pastikan dah masuk semua. Lepas itu, yes, tutup balik. Okay, make sure dia rapat. Okay. Setiap penjuru tu rapat eh. Ya. Yeah. Okay. Pastikan semua dah okay. Right. Itu saja. Done. Okay. Cara-cara menukarkan bateri BRV Honda. Sekian.